iki doro-doro lur. 16.5. TB ini kisaran 67-68an lur. 16.5. Ini uti. Wah, rega nih lur lur. 16.5 lur. TB ini. TB ini 67-68an ini. Menuti trut 1.650 satu ekor. Sampai 2750. Babon. 2750 lur. Wis awake koyo bantal. TB ini 70 iman lur. Awake super. Hargane 2750. 2.750 lur. Wis